Hello Fansong, jatuhnya nanti berkaham. Tau kan, thai shiu bahasa kainya nai tengo. Enggak, thai shiu kumo. An badi bok sezak, hori itu kena kisya. Ambu ni boreke, thai shiu bahasa kainya nai tengo. Nai tengo di. Ani blog nu caya oi. Ngo kaju. Om ke bu pang sigon, yak wen kang mana ko. Om ke muni sana ni. Ikoron ke. Koro koro, so so gi thang ku mun kang ni so gi thang ta mon khak sene mon. Ikwan kaju kang mana sek, ni ma sar kan ni tau. Kursi nai. Asal kaki kya, satu orang kanga, rezama taman patlay ni pemain tengka, serai ganang bola, asal apa tu kaya malia, kaya kan? Kena tesis rnai, apa pun kerja ke kelanya ringnya kau, kena tesis peranan kisah rakha, angko serai ganang tu ni kerja ke kaya sebelian lah, coba. Ain part part saya tu ko tu macam sakit ni alih ta, nak apa? Kera ko rasa rasa ni, kera kereng. Nana kau kah? Kau deh. Macam yang kongkai mana? Nak kau deh? Nak kau bapa nak kau deh? Hari, hari yak supaya jadi. Dari ek sebaji, dari tu kuzak tu tamang cang, separak tu nak naik apa? Tam omorok tam biang ni mana? Rong kita tu mesti yang gua separak tu doang puna. Hari hari, ek sebaji. Hari ni entah bisik sone beri beri kenyin hari. Hari bapa. Hari. Juta rakan ya khayter sih juta le juta juta le juta sab kanai penuh kisik le khayter sih
Kutawana. Tajur kita dari bayi tuh sih. Eh, papa gini? Buta buka tor selah nono kula. Pikun kula, pikun kaksa suka kerja nono. Papa ya, apa deh? Ini ya tuh sana. Ini tuh sana ini.